Hai. Baik, hari ini untuk topik kali ini saya akan kongsikan dengan anda tentang topik copywriting. Apakah itu copywriting? Copywriting adalah satu ayat jualan yang menarik, ayat yang buatkan orang baca kita punya ayat tu dan makin lama dia tertarik dan dia terus nak beli produk kita. Dia terus nak subscribe atau dia terus nak datang kita punya outlet. Ini adalah ayat copywriting, ayat-ayat yang ada struktur yang mengundang orang untuk membeli ataupun mendapatkan servis kita. So, copywriting ini ada dua jenis copywriting. Satu copywriting hard sell, satu copywriting soft sell. Apa itu copywriting hard sell? Copywriting hard sell memang purposely ayat itu disusun untuk menjual. Copywriting soft sell adalah ayat yang indirectly menjual. Contohnya macam copywriting storytelling, orang bercerita dalam bentuk penceritaan ayat itu. Dalam itu ada masukkan tentang produk tapi dia tidak purposely tidak ada call to action, tidak ada minta orang beli apa semua, tapi orang baca tu orang minat dengan gaya penulisan dan tiba-tiba orang akan ingat tentang produk yang ditawarkan atau servis yang ditawarkan. Hari ni saya tak nak cerita tentang copywriting soft sell sebab soft sell ini banyak strategi yang kita boleh gunakan, seperti kita share tips, bagi testimoni, share tentang aktiviti, kaedahnya banyak. Tinggal lagi bila nak buat hard sell ni, dia bukannya satu perkara yang mudah sebab bila kita nak buat ayat jualan, dia mesti ada strukturnya yang perlu dipelajari. So hari ni saya akan kongsikan apakah struktur copywriting yang kebanyakan marketer ataupun jurujual pemasaran ataupun jurujual buat untuk menarik orang apabila baca dia punya iklan dan dia terus pelanggan akan terus beli produk ataupun ambil servis daripada kita. Baik. So, apakah yang menyebabkan orang trigger terhadap sesuatu copywriting? Jawapan dia mudah saja, iaitu emosi, emotion. So, apabila copywriting tu dia boleh trigger kita punya emotion dan seseorang pelanggan punya emosi, maka dia lebih cepat untuk dia membaca dan lebih cepat untuk dia produk atau servis kita close, kan. Okey, baik. So hari ni saya nak kongsikan struktur tu, membina struktur yang emosi satu dan juga struktur ayat copywriting. So bila sebut tentang emosi, bila kita buat sesuatu ayat jualan, dia mesti ada emosi sebab kita kena faham kita menjual di media sosial, ya. Apabila kita menjual di media sosial, orang yang berada di media sosial tujuan dia adalah untuk bersosial. Facebook adalah tempat, nama pun media sosial. Jadi bila kita duduk dalam media sosial, orang di dalam Facebook ini lebih banyak dia tak boleh terlalu serius. Maka kita kena masukkan elemen-elemen emosi, barulah mereka lebih tertarik untuk baca kita punya copywriting. So antara emotion yang kita boleh trigger mereka adalah emosi gembira. Kita buat ayat yang membuatkannya gembira. Contoh kalau kita buat kereta, alangkah gembiranya dapat membawa keluarga balik kampung dengan kereta yang sangat besar, contohnya sangat luas, contohnya kan. So itu adalah gembira. Kalau dalam contoh kat sini, how does your product, macam mana kita punya kesan produk ini, produk kita ni boleh bagi kegembiraan kepada kita punya pelanggan. Yes, okay. Atau kita bawa kepada value produk, kita boleh tunjukkan how your product can solve their problem. Oh, what added value can your product give to them? So kita dah belajar pada awal tentang bagaimana kita nak keluarkan value. So setiap produk kita perlu ada dia punya kelebihan ataupun apa value setiap produk ataupun servis. Di situ pun kita dah boleh highlight tentang menjadikan dia content dalam kita punya copywriting. Atau kita bawa emosi trust, kan. Contohnya kita tunjukkan harga, build trust by displaying the price with no other hidden fees. Itu adalah kadang-kadang orang bila nak menjual ni dia ada hidden fees di sebaliknya. So kita bila nak wujudkan trust dalam ayat copywriting tu, kita kata tidak ada yuran-yuran tersembunyi.
ataupun kita boleh masukkan review, testimoni, kan, ataupun kita ada public figure yang endorse kita punya ayat itu, ataupun kita punya tentang produk kita. Ini adalah kaedah menulis membawa trust orang ataupun kepercayaan orang terhadap produk atau servis kita. And then inspirasi kita, dalam penulisan tu kita ada membawa inspirasi. Contohnya anda kita ini adalah kereta ini melambangkan style, ataupun anda nampak lebih bergaya apabila anda memakai kereta ini, dan ramai orang melihat anda lebih lebih berjaya, lebih bekerjaya, kan. So ini ayat yang membawa kepada inspirasi kepada orang lain. Alright. So ada juga kaedah copywriting yang menyentuh tentang negative emotion. Contohnya fear. Apa ayat-ayat yang boleh trigger orang untuk menakut. Sebab bila ada ayat yang menakutkan, dia akan trigger emosi seseorang. Contohnya anda dah masuk tahun yang ke 5 tahun, dan kereta semakin lama semakin uzur. Takut anda balik nanti kat kampung, takut tak sampai rumah, kereta breakdown tengah jalan, sebab kereta dah terlalu uzur, contoh. So ni create fear, ketakutan kepada kita punya pelanggan. Lagi contohnya rasa bersalah, rasa bersalah, naik pangkat 3-4 kali, tapi kereta tidak tukar-tukar lagi. Contohnya dia rasa bersalah. Dia rasa bersalah sebab anak dapat bawa anak pergi jalan-jalan. Sebab apa? Tidak ada kereta lagi. Contoh, selama ni dia ada motor saja di rumah, so dia pergi kerja naik motor saja. Dah 10 tahun dah berkahwin, tapi rasa bersalah sebab apa? Sebab belum ada kenderaan lagi. So kita boleh trigger emotion dia. Ataupun masalah, apa saja masalah yang melibatkan tentang isu produk atau servis kita. Produk atau servis kita berkaitan dengan masalah pelanggan. Adakah kita boleh bantu untuk menyelesaikan masalah? Itu sendiri telah membantu kepada copywriting itu lebih menarik. Sebab apa? Dia membawa, dia trigger emosi negatif berkaitan dengan masalah. Contoh lain lagi adalah competition. Apa lagi ayat yang boleh bawa orang kepada contoh-contoh sini, create the demand of your product service to keep up with current trend. Contohlah macam X70, kata anda rasa lebih, kita masukkan elemen inspirasi. Contohnya anda nak nampak lebih bergaya, dalam masa yang sama anda nampak mewah, anda nampak lebih muda berbanding dengan rakan anda yang sama umur dengan anda. Contohnya kita nak compete dengan rakan dia, contoh. So apa saja elemen-elemen copywriting yang melibatkan positive emotion atau negative emotion ini, dia memberi impact kepada copywriting kita. Alright? Okay, baik. So kita nak masuk kepada teknik ataupun formula copywriting ini. Dia ada 5 structure, ataupun dalam formula itu ada 5 structure. Yang pertama A, yang kedua I, yang ketiga D, yang ketiga C, yang keempat A. A attention, I interest, D desire, C conviction, dan yang I sekali adalah action. Saya akan terangkan satu persatu tentang copywriting ini. Baik.